Betul tak? Dah tengok kanan berita, polis pun dah beritahu tangkap sana, tangkap sini, sita sini saja. Dah tahu dah. Buka mat, boleh sini. Haa, koyak. Jangan dengar koyak tu. Koyak, sabar saya kena jangan dengar koyak. Exhaust asas bukan lain. Dia saya beli sendirilah. Jangan cakap pasal beli masuk ni salah dah. Ni tahu dah kadang operasi banyak. Kalau kita dah lambat tahu bunyi mesti boleh tukar. Saya pun dah iklan kan tuan. Tinggal tukar aje. Tukar dah. Tak apalah. Tak apa sekarang kita ambil tindakan. Nanti kalau nak motor balik datang dengan exhaust betul, datang sini kita tukar exhaust, kita bagi balik motor. Boleh. Okay, thank you. Okay, Sam, good. Good job. Thank you, memang tentu.